Best. Sangat. Sangat-sangat best. Rugi tak join kalau ni? Sangat best. Dan memang sangat best lah. Best lah sebab apa expectation saya, reality lagi best daripada expectation. Kalau nak bandingkan program-program yang saya join sebelum ni, program ni lagi best. Soalnya kalau biasa, expectation lagi bagus daripada reality, tapi kali ni reality daripada expectation. Best, memang terlampau best bagi saya. Yang paling best ni hiking. Ada jungle trekking, juga gua, gua keris, gua gelap. Banyak rasa benda baru lah. Contoh gua saya tak pernah masuk. So yang ni first time masuk, empat gua terus. Masuk gua, caving semua sebab tak pernah buat. Best lah dapat masuk telaga air terjun. Benda rare dah Malaysia. Yang paling cabar? Air terjun. Memang tak pernah naik gunung yang macam straight naik atas itu, tak ada yang landau kan. Memang cabar sangat. Berapa cabar masa nak turun lah. Nak turun gunung Stong tu sampai kita orang selesai. Tu ada Abang Faisi yang sama dengan kita orang. Mula-mula tu memang penat. Memang tak nak naik dah lagi kan. Memang nak turun je. Memang cik jalan nak turun. Tapi bila naik sampai atas sana, memang tak nak turun dah. Sampai sana, ya Allah, bestnya. Sangat best. Tak tahu nak cakap macam mana. Sangat gembira, teruja. Walaupun penat tapi best sangat lah aktiviti. Sebab ini first time saya join benda ni. Tak tahu pula benda ni buatkan ingatkan kesan yang sangat dalam. Memang tak tahu lah nak cakap macam mana. Sedih sebenarnya tak nak balik. Perasaan sangat gembira dan sangat teruja. Dan banyak kenalan yang baru. Alhamdulillah, rasa teruji juga ya. Bila ni first time saya naik kereta api, tak pernah rasa naik kereta api pun. Pada rakan-rakan seremaja. Gain lah krim sebab krim boleh menaikkan jasmani. Dari Jerry, so jasmani, emosi, rohani dengan spiritual. Lepas tu dengan iman. Okay. So memang lengkap untuk diri ini. Join, kalau tak join memang rugi. Bukan sahaja boleh tingkatkan jati diri tu, malah ukhuwah yang terjalin tu sangat manis. Extreme best. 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 Mula.